Siapa? Terima kasih Dato' Sri, terima kasih Kina Bertangan. Daripada fakta yang kita lihat bahawa pelakuan seks apa tu kelakuan seksual kanak-kanak ini, pertamanya ialah kerana kanak-kanak itu sendiri adalah merupakan golongan rentan yang mudah ditipu, mudah diugut dan sebagainya. Yang kedua, yang berlaku secara faktanya ialah pada golongan yang miskin, yang kurang pendidikan dan juga kurang pendidikan agama dan suasana yang tidak kondusif, maka berlaku pelakuan yang sedemikian rupa. Apakah kita perlu kepada pendidikan dulu? Kerana hukumannya agak tinggi, sampai 30 tahun penjara, sampai tidak kurang daripada 6 sebatan. Ini pesalah-pesalah ini akan menyebabkan orang-orang di bawah tanggungan juga jadi susah. Apakah Kina Bertangan merasakan bahawa kita perlu menyedarkan rakyat dulu, mendidik rakyat dulu, bagi rakyat faham dulu, barulah kita boleh laksanakan ini, ataupun kita perlu tanpa menghiraukan pandangan-pandangan berikut kerana perkara ini terlalu besar kesannya psikologika, apa tu kesan fizikal dan juga psikologi. Sekian, terima kasih. Ya, mendengar hujah Yang Berhormat Pangkalan Cepah, kita seolah-olah berada dalam dua persimpangan. Sama ada kita mau meneruskan ataupun mungkin kita perlu apa ini memperjelaskan. Tetapi pada saya, yang sebetulnya apa yang perlu kita lakukan selepas kita luluskan, maka akta ini harus disibarkan oleh parlimen kepada pegawai daerah, kepada mungkin majlis presiden-presiden majlis daerah, ketua-ketua kampung, ketua-ketua JKK, pemimpin-pemimpin masyarakat, supaya mereka juga boleh menyebarkan kepada orang-orang kampung, kepada pengikut-pengikut mereka. Sebab ini betul, yang kerap melakukan ini orang yang tidak berpengetahuan. Ada juga yang berpengetahuan, mereka melakukan sindiket secara terancang, yaitu apa ini, pencerobohan ataupun penganiayaan secara terancang terhadap kanak-kanak. Dan ini pada saya harus diberi hukuman yang secukup-cukupnya. Sebab kita melihat bagaimana